tengok lagi ni. Berapa orang kumpal tu? Kumpang kau 2, 3. Mantap bro. Tak boleh kau. Sebarau merupakan antara salah satu spesies ikan terhandal yang diberi gelaran serigala sungai. Ini kerana cara pemakanannya yang rakus serta pecutan pertamanya yang mampu menghancurkan gewang, mata kail dan spiring si pemancing. Tidak hairanlah spesies ini menjadi target pemancing-pemancing di Malaysia sehingga sanggup merantau ke negara luar seperti Indonesia dan Thailand hanya untuk menduga spesies ekor bercabang ini. Pada kunjungan kali ini kami telah menjelajah ke negara Thailand untuk menduga sebarau di sana. Ini adalah kunjungan kedua setelah lawatan pertama kami yang membuahkan hasil hingga ratusan ekor sebarau untuk satu bot. Apa yang menyeronokkan pancingan kami pada trip pertama itu, semuanya menggunakan gewang top water atau gewang permukaan. Perjalanan kami bermula dari Tasik Beris, Kedah melalui pintu sepadan Durian Burung. Para pemancing juga boleh memasuki melalui pintu sepadan Betung atau Keruh di negeri Perak. Tetapi kami memilih sepadan Durian Burung kerana yang kurang berliku serta kurang sesak dengan orang ramai. Sebelum sampai ke pintu sepadan, kita hendaklah membeli insurans kenderaan terlebih dahulu. Selepas selesai pembelian insurans, kami meneruskan perjalanan ke pintu sepadan bagi urusan pasport atau border pass. Bagi mana-mana individu yang menetap di sepadan negara Thailand, mereka mempunyai kelebihan, hanya perlu menyediakan border pass yang seharga RM10. Tidak seperti harga pasport yang berharga ratusan ringgit hanya untuk sekali kegunaan sahaja. Laugh at all the same shows, and we read books in bed. But I have a small confession, I'm dead. And I'm bored out of my brain. I miss my cats and my perfect ass and my maiden name. I want bad boys who are unemployed, sleeping in my bed. Setelah selesai urusan pasport, kami meneruskan perjalanan kami untuk urusan penukaran mata wang ringgit Malaysia ke Thai Baht. Tidak jauh dari pintu sepadan terdapat kedai kecil seperti minimarket yang dapat menukar wang ringgit ke Thai Baht. Di sini juga anda boleh membeli minuman serta makanan ringan untuk dibawa bersama ketika memancing. Anda juga tidak perlu risau tentang masalah bahasa kerana boleh dikatakan sepanjang perjalanan di sini hingga ke empangan Banglang, 99% penduduknya Muslim dan bahasa pertuturan utama ialah bahasa Melayu Reman, bukannya bahasa Thai. Maybe I'm overreacting from the voices in my head. And I'm bored out of my brain. I miss my cats and my perfect ass and my maiden name. I want bad boys who are unemployed. Tadi ya. Kawawan. Kau ada kan? Pushing kids and swing sets in my gated community. Barbecues and mountain views in the land of the free. Di sini juga kami menukar SIM card telefon dari SIM card Malaysia ke SIM card Thailand. Ini bagi memudahkan penggunaan data telco atau bertanya khabar di Malaysia. Anda disarankan membeli terlebih dahulu SIM card ini secara online atau di sepadan Malaysia Thailand bagi melancarkan segala urusan di sini. You make a shit. Kami dari sepadan Durian Burung ke Banglang mengambil masa 3 jam untuk sampai. Sesampainya kami di sana, kami disambut mesra oleh Ibrahim yang siap menanti kami di campsite, tempat kami bermalam selama 3 hari. Kami agak terkejut kerana air yang naik telah menenggelamkan kemah campsite kami pada kunjungan sebelum ini. Assalamualaikum. Salam. Oh, kena tenggelam habis apa?
cái gì luôn này. Nó đợi với cái lào à. Boleh pakai ni juga tapi. Nak tak boleh. Aduh, ano cái mo cái nó mo tan. Đó, cái nó mo hết rồi. Ini bau turun sikit. Dari punya 30 minit, 40 minit habis. Kau betul juga lah. Kau. Di bawah mula. Ya. Oh, share kita deh. Lihat deh. Dia baru belah hari dia mari di buffet di Sejuk eh. Panas, sejuk. Panas. Sejuk kau, sejuk rasa. di buffet. Main toman. Main buffet. Lepas tu bakal tunggu hari ni ya. Lanjut. Sudah makan buffet. Ibu hari itu. Boleh. Ada wifi. Malam pertama. Okey. Dia punya figuran. Dia tekan lama-lama sampai punya figuran. Kami memilih campsite ini kerana lebih selesa serta mempunyai barangan asas seperti wifi, elektrik, bilik mandi, tempat tidur yang selesa serta pakej lengkap, siap sarapan pagi, tengah hari dan malam. Anda mempunyai beberapa pilihan seperti tidur di rumah rakit, houseboat atau campsite. Jika anda berminat tinggal di rumah rakit, anda dinasihatkan untuk membawa power bank sebagai backup untuk mengecas telefon dan sebagainya. Setelah selesai makan malam, kami berempat menyiapkan segala peralatan memancing untuk kegunaan pada keesokan harinya. Kami menggunakan barangan tajaan dari Seven Lure. Jenama Seven Lure ini adalah barangan memancing keluaran Malaysia yang mengeluarkan berbagai jenis bentuk gewang, mata kail, jig dari pancingan air tawar sehingga pancingan air masin untuk kegunaan para pemancing.
Selang beberapa minit setelah sampai di spot pertama kami, disambut beberapa ketukan kecil serta beberapa kali ikan yang rabut. Jika dilihat di spot ini, sangat berpotensi jika menggunakan gewang selaman dalam atau menggunakan teknik korek dengan menggunakan spoon. Kerana kunjungan kami sebelum ini, terlihat banyak struktur berbatuan serta lubuk-lubuk ikan sebara bermain di bawah lubuk ini. Aduh, baru teka ke rekod ni. Ada dah. Ada. Ni non-stop lah 24 jam. Okay, boy tu. Di spot bawah pokok ini, Cikgu Narul telah membuat beberapa kali balingan menggunakan gewang top water tetapi tidak membuahkan hasil. Saya yang masih ingat pada trik lepas, di bawah pokok ini terdapat berbatuan besar yang menjadi sarang sang sembarau. Jadi saya mengaplikasikan teknik korek dengan menggunakan spoon dari Seven Lure dan ianya menjadi. Dengan teknik itu, saya dapat mendaratkan sembarau berskala 2 kilo yang cukup kuat melawan dan mencairkan drag. Gabu. Balah. Tak ni kita pergi balah ya. Lagi. Jangan cakap lah. Spoon. Buat spoon. Uish. Say. Tak. Boleh. Boleh. Alhamdulillah. Spoon terbaru daripada Seven Lure dengan single hook dari Seven Lure. 2 kali dia ambil, tak mau miss. Dengan hanya membuat 2 kali balingan, sebarau berskala 2 kilo ini cukup kuat melawan dan rakus mengambil gewang yang telah dihulurkan. Dengan menggunakan teknik rendaman spoon hingga ke dasar dan membuat karuan laju dapat menarik minat ikan untuk mengambil gewang tersebut. Pelasuk, mecai, pelakasup. Oh, ni gaya dia. Abang ni hanyang patut relax. Kita nak relax lah. Ikut dah.
Okey, baik masa ya. Narul yang baru pertama kali memancing sebarau akhirnya berjaya mendapatkan lesen sebarau dengan penggunaan gewang tok watu. Kami hanya mendapat 2 ekor sebarau sebelum rehat, manakala tim Cikgu Izwan serta Cikgu Jihan mendapat asakannya hebat dari sebarau. Cikgu Jihan juga pertama kali memancing sebarau dan beliau juga berjaya mendapatkan lesen sebarau dengan tok watu sebelum rehat. Jihan dapat ikan. Padu lah bro. Dah saya aku ni. Biar mulut aja tadi. Ikan kedua. Jihan. Serap. Mantap bosku. Azizul apa kabar? Yo deh. Mantap. Kumpul. Itu mula-mula. Bicara je tak. Mula-mula tu tak kagak lagi. Oh. Lucu. Dua semua strike ya. Ini semua strike. Nama try tak kumpau itu tak kumpau. Ada. Cakap jarak ni. Tahu. Cakap jarak. Ada. Kenapa? Oh. Break tak buka. Ada. Buka. Halak lama sangat. Ya okey. Ya. Ekor tak kumpal. Nombor 3. Selepas waktu rehat tengah hari, tekong kami berjaya mendapat tangkapan dengan menggunakan teknik korek, tetapi beliau lupa mengunci drag. Hal ini menyebabkan ikan dapat melarikan diri ke dalam pokok kayu yang baru ditenggelami air. Penggunaan teknik rendaman ini mempunyai peluang strike yang tinggi, tetapi berisiko untuk mudah sangkut di bangkai-bangkai kayu di dalam air jika ikan melarikan diri. Manakala Cikgu Izwan pula yang berani menggunakan teknik rendaman ini dengan set ultra ringan dengan kapasiti tali 10 pound.
Walaupun seronok melayan sebarau dengan set ultra ringan, tetapi risiko sangkut amatlah tinggi. Dengan kondisi waktu sekarang, sebelum sempat berbuat apa-apa, ikan telah melarikan diri ke dalam bangka pokok. Beliau bernasib baik kerana ikan keluar dengan sendiri dari dalam bangka pokok dan membuahkan hasil. Aduh. Aduh. Rakyat. Oke. Ya. Asal. Gambar kah? Boleh. Puasa. Aduh. Sekitar lapar tak lagi. Mulai. Oh, tak laku. Tak kalut. Kaki saya. Aduh, apa? Oh, lucu. Apa itu? Apa putih? Putih. Oh, putih. Oh, tak. Awas, jangan dua tak awas. Hei, pasir. Oh, Slow sikit. lo ni gambar dua dah pasir. Ha. Ni tak naik lagi ni. Kita dapat besar kat di mana dapat? Hei, letih nak kotik Tak pegang. So, api ambil gambar. Baik. Bahan kawan yang belum jaya mendapatkan tangkapan adalah perkara biasa di dalam sukan mancing. Walaupun hanya bersebelahan buat kami, tetapi tim Cikgu Izzuan berjaya mendapatkan tangkapan dan serangan bertubi-tubi dari sebarau. Hal ini membuatkan kami serta Tekong keheranan dengan situasi tersebut. Apakah yang berlaku? Manakala bot kami pula hanya mendapatkan beberapa letupan saja, serta segerombolan ikan sebarau yang mengikuti game sehingga ribut. Cikgu. Tak lagi. Sayang.
Tiga lah ini. Menjelang waktu hampir gelap, semakin banyak gerombolan sebarau galak bermain air dan meligan gewang kami. Boleh dilihat sebarau main di permukaan air di merata-rata tempat. Tetapi apakan daya, kami perlu pulang kerana hari semakin gelap. Mana dia pecah spek tak macam. Tak juga. Hari kedua. Hui, apa besar tu? Pada malam pertama, kami dihidangkan dengan sebarau 3 rasa yang dipancing sendiri oleh kami. Yang membuatkan hati kami lebih gembira. Di campsite ini, chefnya mempunyai banyak menu berbeza untuk dihidangkan kepada kami setiap hari. Apa mana-mana ya? Mana balik dah ni? Boleh. Jangan hidup off-road lah. Alamak. Cuk. Lari dah bekok lah pin. Kat. Bup, bup. Santa Monica. Allah.
teknik rendaman atau teknik korek mungkin dapat menyelamatkan trip kami pada hari kedua ini. Tetapi kami lebih memilih menggunakan gewang top water kerana seronok melihat letupan-letupan yang dibuat oleh sebarau ketika mengambil gewang permukaan. Di hari kedua ini, keputusan pancingan kami masih sama seperti hari semalam, malah lebih teruk lagi. Kami hanya mendapatkan beberapa letupan serta sambaran dari sebarau. Gerombolan sebarau yang mengikuti gewang sehingga ketertibuan adalah masih sama seperti semalam. Manakala Cikgu Narul pula mendapatkan satu tangkapan sebarau dan saya masih kumpal berdarah. Jihan dan Cikgu Izwan seperti biasa mendapat banyak sambaran serta balasan tangkapan dari sebarau. Tekong mereka juga hanya sambil berdayung pun boleh mendapatkan hampir 10 tangkapan sembarau. Apa sebenarnya yang berlaku? Adakah kami tersilap teknik dan cara pancingan? Adakah faktor spot pancingan? Jawapannya tiada siapa yang tahu. Hari ketiga, hari kedua. Hari baru dah. Betul tak salah. Jangan dulu. Ketup. Dah ketup. Barang tu banyak ni. Ambil lagi. Hah? Waduh. Sinking pencil. Sinking pencil. Ada. Senyap-senyap ada kong eh. Buat. Mekor tu. Tutup ya. Baik, benar. Okey.
Lawan, jangan tak lawan tu. Masuk up. Oh. Mana kasar ni? Kasar tu. Anggur ni. Bagus tengah. Tak 2 kilo kan macam tadi kan. Ha. Lawan. Lawan. Oh, tak apa. Ibu lagi lawan. Oh, lawan lagi. Tak bukoru. Tadi besar. Tak apa nak boleh kecik ke tak naik. Satu ya. Alhamdulillah. First catch hari ketiga. Saya tahu gambar itu. Iya, melepas ni. Baby boy. Saya aquarium. Mula-mula pergi ambil dia. Tapi kasar. Alhamdulillah. Tunggu ya. Belum apa. Dia nak buat apa? Sarah. Bangsa ketiga. Apa ada kata-kata? Alhamdulillah. Ada hasil. Belas 9 kita repeat. Oh, insya-Allah. Tak boleh serik dia, tak boleh serik lagi. Gaya ni. Kau pelancar. Dah 12. 12 ya. 12 ye. 12 malam. Pada hari ketiga, kami terpaksa menutup trip awal kerana pintu sepadan Durian Burung beroperasi sehingga waktu 6 petang sahaja. Tidak seperti pintu sepadan Betong yang menutup operasi sehingga waktu 11 malam atau waktu 12 malam Thailand. Perjalanan pula mengambil masa 3 jam, jadi kami perlu bergegas pulang awal. Alhamdulillah, di akhir terakhir kami berpuas hati dengan keputusan tangkapan. Di hari terakhir ini, separuh cukup galak seperti menyuruh kami untuk segera pulang. Letupan-letupan separuh mengejar anak ikan boleh dilihat di sana sini. Separuh juga galak dan rakus menghantar apa jenis kewang yang dihulukan. Terasa geram dan hendak marah pun ada. Kenapa perlu hari terakhir semua ini berlaku? Apa ni? Tujuh ada. Ini banyak ni. Sebelum pulang ke campsite, Tekong mengajak kami untuk makan di gerai makan terapung penduduk setempat. Gerai ini menghidangkan pelbagai jenis makanan berkuah, keropok leko, loceng serta air bancuh. Dibakar ya?
Lagi celuk Ada. Dua kok dua upang. Nak ke pegawai? Kepala ekor. Dua upang keping. Tak payah. 20 kok, 20. Dua kok, dua upang. Dua pasai. Berapa pin nak? Dua kok atau keping? Dua ringgit tu RM2 per keping. RM2. RM2. Kalau tu. Apa saya? Ni. Dekat jadi ni. Aduh. Ni Johor ni. Di Johor. Ni tu. Lelaki. Dekat-dekat. Semasa sedang menjamu selera di sini, kami berkesempatan mengenali pemancing dari Johor yang menginap di Rumah Rakit. Hari itu juga merupakan hari terakhir bagi mereka dan mereka bersiap untuk segera pulang ke Rumah Rakit dan meneruskan perjalanan ke Johor. Hobi memancing juga adalah salah satu hobi yang sangat baik. Anda dapat mengenali dan bersahabat dengan orang tak kira taraf tinggi atau rendah. Itulah hebatnya dunia memancing. Okey dah. Seluk highline. Bang Atas air. atas ikan lampau. Tu dalam. Kita besar. Berani kan berani. Dengan ini selesailah sudah ekspedisi memburu sebarwa kami di bumi Thailand selama 3 hari. Itulah adat memancing. Selain atas faktor rezeki dan bernasib baik, faktor-faktor lain juga perlu diambil kira. Seperti trip kami ini, kondisi air yang terlalu tinggi menyukarkan pencarian sebarau. Air tinggi dengan rumput-rumput serta pokok yang baru tenggelam menyebabkan ikan mempunyai banyak pilihan makanan dan menjadi tidak agresif. Padang permainan untuk ikan juga menjadi lebih luas dan itu menyukarkan pencarian. InsyaAllah kami akan kembali lagi ke sini untuk memburu sang serigala sungai ini. Jangan lupa like dan subscribe channel kami ini untuk lebih informasi dunia memancing. Terima kasih.